喺大洗耳洗啦，唔系边哦。嗱，点解答？答 B， 洗耳奶边哦，然后一起嘟嘟 ，OK？ 好嘞，干。然后一起嘟嘟，看不到 ，riding on a pony， he stuck a feather in his tail and caught it my caran。好嘞，干。OK， 干了，好嘞，好嘞。哎，散了，散了，散了，第五版。Tapi saya tu nak kena practice lagi ya. Okay, saya ke sini sebab saya nak tutup badan mak saya. Ha? Yelah. Eh! Terkena. Okay. Ya? Yeah. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is! Tapi nampak tangan ayah saya. Si baik tangan je. Jingle bell, jingle bell, jingle. Alamak, salah lagi. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in. Tapi saya tak boleh skip lagi kat sini. Patut saya ulang. Ha. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it. Saya rasa nak buat tu je live. Tak boleh. Jingle bell, jingle bell, jingle all.
Dan